Mana dia nama? Siapa ada? Eh, hati je. Tak nak buat macam ni. Macam apa tu? Siapa? Okey. Urdine. Ekta kai dekhte parbo. Tahina, tu bisu bisu aku tu gini kelak. Kalau kita dikikor, so kita bisu tak? Kalau kita bisu tak? Yo, video kau yang mana? না এতক্ষণ কি করছিনি এতক্ষণ তো করি নাই কারণ কাজ না চললে ঘুরে লাভ আছে অনলাইনে দেব মানা দিও না Kalau korang mau, ni kereta tu. Lepas ni, kalau dia bukan pahai dia sampai dia ni. Thank you.